Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Adalah ungkapan saya dan kita agar setiap yang dibicarakan, diperkatakan dalam majlis ini semuanya adalah perkara yang jauh daripada tipu daya syaitan. Saya dan kita semua pasti inginkan dalam majlis sebentar pada malam ini kita memperolehi keberkatan yang sebanyaknya. Maka saya mulakan majlis kita dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Tidak ada yang lebih positif seorang hamba tuturkan kepada Allah satu pujian yang kita angkat setinggi-tingginya kepada Allah, dan kita sama-sama mulakan majlis ini dengan perkara yang paling positif, menuturkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan pastinya sempurna insya-Allah kita pada malam ini mendapat keberkatan pada sesuatu muqaddimah apabila kita membacakan salatan wassalaman daimain mutalazimain ila habibina nabiyyina syafi'ina maulana Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Ud bin Udad bin Tirah bin Muqawwim bin Ya'rub bin Yashjub bin Nabit bin Ismail bin Ibrahim bin Tarah bin Nahur bin Saruh bin Raghu bin Falih bin Aybar bin Shalih bin Irfakhsha bin Sam bin Nuh bin Matusalah bin Akhnukh bin Yard bin Mahlail bin Qinan bin Yanis bin Sif bin Adam alaihi salam. Selawat dan salam sebagai sempurna untuk tahu dalam hati, akal dan perasaan tidak ada contoh terbaik dan tidak ada cerita terbaik yang nak diceritakan sesama kita melainkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Terima kasih Al-Fadil Ustaz Imam kita yang membuka majlis kita pada malam ini. Al-Fadil para imam, Tuan Nazir, ahli jawatan kuasanya, pegawai masjid, pemimpin setempat, yang dimuliakan, pastinya hadirin hadirat yang telah dijemput oleh Allah dalam tinta takdir yang sangat indah buat setiap kita. Marilah pada saat kita semua memasang niat i'tikaf dalam rumah Allah. Kerana i'tikaf bermaksud adalah kita memutuskan sebentar hubungan dengan dunia sekeliling kita dan kita menghubungkan hati kita semata-mata untuk dan kerana Allah. Dan sebab itulah cabaran kita di akhir zaman ni nampaknya macam iktikaf, tapi sebabkan kita tu ada handphone, kita rupanya sedang masih lagi connect dengan sekeliling, dan jawapannya kita akan disconnect dengan Allah. Akhirnya kita sentiasa meriah dengan manusia, tetapi kita sangat sepi dengan Allah. Maka i'tikaf adalah satu ibadah khusus
yang Allah letakkan semata-mata ruang dan peluang bagi hamba merasai kelazatan untuk bagaimana mendekatkan diri dengan Allah. Maka wahai Allah, jadikanlah kami dapat melaksanakan i'tikaf kami pada malam ini sebagai makanan terindah dan terlazat buat roh dan jiwa-jiwa kami. Amin amin ya rabbal alamin. Dan sebagai permulaan juga, saya pasti nak mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak masjid yang telah memanggil saya, memberikan kepercayaan kepada saya, seorang hamba Allah yang sangat fakir, lemah dan dhaif ini. Namun dengan peluang ini, saya harap kita sesama kita pada malam ini dapat merapatkan lagi ukhuwah Islamiyah yang sangat dituntut oleh agama, bahkan diperjuangkan dengan darah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, satukanlah hati-hati kami ya Allah dengan ikatan kasih sayang yang sebenar, seperti mana Engkau pernah menyatukan hati di kalangan golongan Ansar dan Muhajirin. Jadilah kami ya Allah seperti para sahabat. Kami tidak akan pindahkan pandangan kami ke wajah sahabat kami, melainkan dalam hati kami meruntul perasaan kasih yang bersangatan terhadap sahabat kami. Ketika di zaman ini dah menjadi asing untuk melihat dengan sayang kepada sahabat, kita melihat sahabat dengan perasaan kosong tanpa ada perasaan apapun. Para sahabat Nabi tidak mereka memandang kepada saudara mereka, melainkan dalam hati mereka sayang yang bersangatan. Kalau tidak masakan apa yang dituliskan oleh Sunan dalam Sunan Ibnu Majah, keadaan yang berlaku kepada Abu Darda. Kata Abu Darda, aku akan mendoakan kepada 70 orang sahabat aku dengan aku menyebut setiap nama mereka dan nama ayah-ayah mereka dalam satu sujud aku. Maknanya apa dia? Sahabat Nabi sesama mereka saling doa mendoa. Kenapa? Sebab Nabi berjaya membangunkan kasih sayang, dan saya harap ya Allah jadikanlah itu buat kami pada malam ini. Kalau tidak, masakan Nabi menawarkan satu tawaran yang sangat istimewa untuk jadi golongan very important person di padang mahsyar. Siapakah orang yang akan duduk di bawah lindungan bayangan Allah di hari mana tidak ada lindungan melainkan hanya lindungan Allah? Salah satu yang disebut oleh Nabi adalah warajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua orang yang berkasih sayang kerana Allah, bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Dan itulah kita semua sesama kita pada malam ni. Amin ya rabbal alamin. Semua yang dikasihi sekalian, insya-Allah pada malam ini kita akan berbincang ya, sebab ayah saya selalu pesan. Ayah saya kata, Zul, kalau dipanggil ceramah dan dapati di tempat itu orang tak pandai ceramahlah. Tetapi kalau pergi ke satu tempat, didapati tempat itu orangnya pandai-pandai, jangan ceramah, ajaklah muzakarah. Saya masuk tadi, saya tengok daripada saf hujung sampailah ke hujung, maka saya dapati Masya Allah adalah saudara-saudara yang saya muliakan dengan ilmu dan kepandaian. Maka saya bercadang tuan-tuan, pada malam ni bukan ceramah Isra Mi'raj, tetapi kita tukar menjadi muzakarah Isra Mi'raj. Boleh ke tuan-tuan? Sekali lagi tuan-tuan, boleh ke tuan-tuan? Allah baik sungguh kan. Tempat lain tak boleh tuan-tuan. Tempat lain kalau dah ceramah, kenapa nak ditukar lagi? Nanti kami kena betulkan di banner. Tapi di sini Masya Allah mudah berunding. Jadi insya-Allah tuan-tuan, sebab kata ulama, ilmu dah ada dalam dada, tetapi ilmu dalam dada akan hidup bila kita sering muzakarahkannya. Dan muzakarahkannya adalah dengan kita mengalirkan ilmu itu dalam perbincangan. Kata Imam Syafi'i, ra'aitu sukutal ma'a yufsiduh
in salat taba wa illam yajri lam yatibi. Kata Imam Syafi'i, aku melihat air itu seandainya dia sukut, dia diam, yufsiduhu, diamnya itu merosakkan air itu. Insala, seandainya dia mengalir, taba, jadi baik air tersebut. Illam yajri, tetapi sekiranya dia tidak mengalir, lam yatibi, nescaya dia tidak jadi baik. Ahlan. Kan itu semua yang dikasih sana, insya-Allah kita boleh sama-sama muzakarah ya. Boleh tuan-tuan? InsyaAllah. Sebab saya pun difahamkan SOP dah. SOP bercakap sesama kita dah dia ditarik kan. Akulah tuan-tuan masih lagi di sini mengamalkan SOP, bila sampai ke masjid tidak boleh bercakap dengan orang sebelah. Tapi saya kira benda tu dah tak ada dah. Dan tuan-tuan, saya nak mengambil kesempatan sebab Isra' wal Mi'raj ini adalah khabar dari langit oleh manusia yang terbaik dan kemudian dijemput ke langit. Dan kita duduk dalam majlis sebegini didatangi oleh malaikat yang dihantar daripada 7 petala langit. Fa inna lillahi ta'ala sayaratin minal malaikati yatlubuna hilakal dzikr. Allah ada malaikat yang sentiasa tugas mereka adalah mencari di manakah adanya majlis zikir. Fa idza atau alaihim haffu bihim, dan apabila mereka datang mereka akan duduk. Jadi tuan-tuan, saya sangat di mana-mana pun saya rasa cemburu kalaulah seandainya masa berlalu kita yang i'tikaf dan kita membaca doa, dan kita marilah kita ambil baca doa yang diaminkan oleh para malaikat bersama-sama, insya-Allah ya tuan-tuan. Baik, jom kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama. Boleh sama-sama? Sebab kalau kita tengok dalam hadis qudsi, dalam riwayat Imam Muslim, maka di sana dinyatakan tentang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, man dzakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa man dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin minhum. Barang siapa ingatku seorang diri, kita duduk rumah malam nanti kita ingat Allah, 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 seorang diri, maka Allah Subhanahu wa taala mengingat, setiap orang mengingat Allah seorang diri dalam keagungan Allah. Tetapi kalau kita ingat dalam khalayak, fi mala'in, maka Allah kata, aku punya khalayak yang jauh lebih besar daripada kamu yang berada di masjid Bukit Indah. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, aku menyebut nama kalian yang ada dalam majlis ini di sisi para malaikat Allah yang jauh jumlahnya lebih ramai. Ibn Hajar Al-Asqalani berkata, maka bila baca seorang, zikir aula dalam keadaan perlahan, tetapi kalau ramai tak mengapa kalau kita birtifa'is saut, kalau kita mengangkat sedikit suara kita. Jadi boleh tuan-tuan? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Baik, kita baca, kita witirkan doa ni 3 kali kan dia. Maknanya adalah, ya Allah, aku minta pada Engkau ya Allah ilmu yang bermanfaat. Aku minta pada Engkau ya Allah rezeki yang baik. Aku minta pada Engkau ya Allah amalan yang diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Jelas tuan-tuan, ni bukan latihan doa dah, memang minta betul-betul. Sebab ulama kata doa yang terdapat juga dalam Sunan Ibnu Majah yang sampai kepada kita daripada isteri Nabi Ummul Mukminin Ummus Salamah, Nabi membaca doa ini setiap hari, setiap pagi.
Maknanya Nabi membaca doa, maka ulama berkata sebenarnya meaning of life, makna hidup ada dalam 3 rangkap doa ini. Seandainya kita dapat makna kehidupan. Belum tentu orang dapat rumah besar dia dapat makna kehidupan. Belum tentu orang yang punya perniagaan juta-juta dia mendapat makna kehidupan. 3 doa ini bukan andai, apabila Allah berikan pada kita dengan sebab kita minta pada Allah dan Allah janji untuk tunai pada malam ini, maka kita mendapat makna kehidupan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Amin. Boleh ke tuan-tuan sedikit sebagai satu, orang kata, pengukuhan, daripada 3 rangkap yang kita baca tadi, dalam hidup apakah yang terpenting? Saya sedang tanya, tak macam tanya dia ni tengah taklimat ke apa dah, yang ni tanya tuan-tuan. Dan bila saya tanya tuan-tuan, tolong fahami saya, bukan nak uji, tolong ya, yang dia nak test kita datang tak. Saya nak supaya lebih meriah perbincangan. Sebab kalau kita biasa panggilkan kawan kita pergi kedai mamak, daripada mula sejam kita bercakap seorang, paling boring tuan-tuan. Jadi bila ada respon, kan seronok. Sebab bukan senang nak bercakap, nak berbincang sampai pukul berapa tuan-tuan kita ni? Allah, tu macam perli saya sampai pukul 10 tuan-tuan. Ramai yang tersentak, ya Allah biar betul pukul 10 ke tak tuan-tuan. Sahabat saya bergurau, maksimum pun pukul 9 saya rasa, kan? Nanti azan kita berhenti sekejap, kita hayati laungan azan dan kita sambunglah sedikit insya-Allah. Baik, semua yang dikasih sekalian, apa yang terpenting dalam hidup? Supaya kita tahu first thing first. Kadang-kadang kita tak tahu benda paling utama. Hari ini insya-Allah kita cuba melalui perjalanan ilmu kita sama perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi. Kita berjalan, kita cuba cari apakah benda utama yang kita dapat daripada Isra wal Mi'raj. Bendanya pasti banyak sebab Allah menyebut linuriyahu min ayatina. Artinya Masya Allah, tanda-tanda yang akan diperlihat kepada Nabi terlampau banyak. Tetapi kerana terlampau banyak, maka kita akan menyaring dalam perbincangan kita pada malam ini. Mungkin kita ambil apakah first thing first. Maka saya bermula sebab kita mulakan dengan doa tadi. Apakah yang paling utama dalam hidup tuan-tuan? Baik, semua yang dikasih sekalian, tolong tanda catatan tepi dalam hidup. Ilmu bukan benda yang paling utama. Tuan-tuan tolong ingat, dalam hidup ilmu bukan benda paling utama. Maka kalau bukan ilmu bukan benda yang paling utama, apakah benda paling utama? Ya, saya tahu tuan-tuan mau jawab dengan dalam hati, kan? Tuan-tuan, mungkin tuan-tuan sangka bila tuan-tuan jawab dalam hati saya boleh tangkap, kan? Tuan-tuan, itu Syekh Qadir Jilani. Syekh Qadir Jilani, seandainya tuan-tuan tak payah cakap, insya-Allah Allah sampai getar hati pada orang yang hatinya sebaik Syekh Abdul Qadir Jilani. Ni Zorambi tuan-tuan, takut tuan-tuan terlupa. Kalau tuan-tuan tak cakap, memang saya tak tangkap. Baik, jadi kalau macam tu untuk kita, sebab semua orang yang ada di sini Masya Allah, insan-insan yang pada saya lah ya, saya boleh tengok insan-insan mulia, baik di hadapan saya Masya Allah ya, yang saya insya Allah hanya akan jumpa sebegini dalam masjid sahaja. Saya berjalan, kita berjalan di pasar, kita berjalan di tempat pelancongan, tetapi bila kita jumpa dengan orang-orang yang berada di masjid, saya rasa satu perasaan Masya Allah. Maka untuk itu tuan-tuan ingat, dalam hidup ilmu bukan paling utama.
Apakah yang paling utama? Yang paling utama adalah ilmu yang bermanfaat. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan. Sebab kita sangka asal ilmu itu utama. Tak. Kita selalu mengambil separuh sahaja. Dan bila kita ambil separuh, kita tak dapat semua. Itu masalah dia. Bukan bila ambil separuh dapat separuh, tetapi bila kita ambil separuh, kita tak dapat semua. Kalau tidak, masakan tuan-tuan, Nabi kan menadah tangan doa pada Allah. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi minta pada Allah, ya Allah, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'watin la yustajabu laha. Kalaulah kenapa ilmu bermanfaat bukan jadi utama, kenapa Nabi menadah tangan, ya Allah, aku minta jauh daripada engkau ilmu yang tak memberi manfaat. Sebab saya takut kita asal ilmu kita rasa okey. Tunggu dulu tuan-tuan, ilmu bermanfaat baru okey. Kalau ilmu tak bermanfaat, kita takut dengan ilmu itu kita makin jauh daripada Allah. Waman yazdadil ilma walam yazdadil huda falam yataqarrab ila Allah illa bu'da. Orang yang bertambah ilmu, membuat collection of knowledge dan menyampaikan atas kapasiti ilmu, bukan ilmu yang bermanfaat, orang itu dia tak bertambah hidayah, petunjuk. Dan orang itu bukanlah dia makin hampir dengan Allah, tapi makin tambah ilmu, makin jauh dengan Allah. Makin tambah ilmu, makin jauh dengan Allah. Makin tambah ilmu, makin jauh dengan Allah. Tuan-tuan, kalau saya tanya sekali lagi soalan tuan-tuan, apakah yang paling utama dalam hidup? Masya Allah kan? Sekali lagi tuan-tuan, kenapa macam tak berapa nak semangat ya? Ya? Oh jauh. Masya Allah. Yalah, orang dekat boleh kuat sikit kan? Apakah yang paling penting dalam hidup? Tuan-tuan, ilmu bermanfaat ada cirinya, dan ilmu tak bermanfaat ada cirinya. Tak sempat kita nak berbincang, tentu akan habis, sebab nanti tentu akan terkilat. Ceramah Isra Mi'raj tapi tak naik burak pun. Tentu saya rasa bersalah sangat tuan-tuan pada malam ni. Jadi saya cuba skip beberapa, walaupun saya rasa penting untuk kita para pencinta ilmu. Sebab kalau tak cinta kerana ilmu, tak cinta pada ilmu, tuan-tuan tak akan mungkin sanggup merendahkan diri dan datang dalam majlis ini. Tak mungkin. Ya. Tuan-tuan tahu kenapa asar dinamakan asar? Kenapa asar dinamakan asar? Ya. Masya Allah. Orang yang bercakap dalam majlis sebagai menyokong majlis, malaikat menulis sedang memberi sedekah. Tuan-tuan, itu kelebihan bila tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, bila saya cakap insya-Allah, semoga Allah ikhlaskan hati saya ya Allah, dan saya mendapat pahala sedekah. Tapi saya rasa elok juga kalau berkongsi dengan kawan-kawan lain kan. Sebab tu masya-Allah. Kenapa asar dinamakan asar? Kalau di negara Arab kita minta air perahan, jus, kita akan panggil, kita minta apa? Asir. Asar adalah kita telah perah tenaga kita. Asar itu waktunya orang dah perah tenaga. Tapi cuba bayang, ini bukan asar, ini apa? Tu mula buat muka sedih kan? Memang Ustaz, kami ni penat sangat Ustaz. Bayang. Dan ada sahabat saya, Masya Allah, mungkin belum balik rumah lagi, pakai baju kerja. Mungkin ada yang balik rumah mandi-mandi terus datang untuk mengimarahkan masjid. Jangan pernah rasa kesal, bahkan rasa syukur pada Allah. Dalam hadis yang sampai kepada kita dalam Al-Harith ibn Abi Usamah dalam musnad dia, dia menyatakan satu hadis Nabi. Nabi menyebut, yaqulullahu ta'ala yaumal qiyamati li malaikatih, yaqulullahu ta'ala li malaikatih
ya malaikah aina jirani taqulul malaikatu man dalladhi yanbaghi an yujawiraka ya rabbal izzah. Faqala Allah Ta'ala aina ummarul masajid. Allah di hari akhirat nanti menyebut kepada malaikat, Allah Maha tahu. Kata Allah, di manakah jiran aku? Kata Allah. Tuan-tuan, hari Allah tanya soalan, saya dan tuan-tuan berada di padang mahsyar, yauman abusan qamtarira, hari yang kalau tuan-tuan pernah tengok muka orang masam, hari itu semuanya masam mencuka wajah manusia. Cuba bayang tuan-tuan, hari ini kan tuan-tuan, kalau tengah bawa kereta, tiba-tiba roadblock. Apa yang tiba-tiba datang dengan segera bila roadblock, tuan-tuan? Teringat tak makan lagi ke? Apa yang spontaneous datang dalam fikiran? Alamak, rotek hidup ke tak? Lesen mati ke tak? Kan? Tadi aku call tadi pakai pegang handfree ke? Pegang. Nampak tak tuan-tuan? Baru roadblock daripada manusia, bukan malaikat. Kita dah mula teringat salah apa. Cuba bayang kita duduk di padang mahsyar, manusia dalam kepalanya tengok salah apa yang aku dah buat. Kebetulan ketika Allah panggil seorang demi seorang bersimpuh depan Allah dan Allah bentang seluruh salah, ada manusia yang kerana terlampau malu pada Allah, gugur kulit mukanya. Dan kemudian cuba bayang ahli neraka ni, bila sebut saja dia jadi ahli neraka, pertama bakal terdengar adalah gemerencing rantai neraka dikeluarkan oleh malaikat Zabaniyah, salasilah wa aghlalan wa sa'ira. Dan ketika dipasung untuk dihuman dalam neraka, dan kita tengok satu demi satu tumutan kita, cuba bayang, nak rehat-rehat, nak santai, terbayang, ya Allah dulu ada dosa dengan mak, ya Allah tak pernah minta maaf pun rupanya, dengan selamba je. Ada dosa dengan ayah, ada dosa dengan anak, pengabaian kita hantar dia kenal dunia tapi tak hantar kenal Allah. Datang tuan-tuan, datang pada ketika itu. Sebab hari akhirat namanya juga hari dakwa mendakwa. Tetapi tuan-tuan, dalam kalut sebegitu, Allah menyebut kepada malaikat terlebih dahulu, aina jirani, di manakah jiranku? Kata Allah. Di manakah jiranku? Kata Allah. Tuan-tuan, saya nak pengukuhan, takut bahasa kita tak sama sebab saya orang Jerantut. Orang bandar kot lain, dia perlu translation, subtitle. Jiran ni ialah orang yang duduk jauh daripada kita kan, itu nama jiran ya. Jiran ialah orang yang kat Seremban tu jiran kita kan. Alhamdulillah, nampak sama. Perasan tak tuan-tuan, kalau kita duduk rumah teres, jiran kita tidur sebelah kita, jarak dia 3 inci je. Nasib baik ada dinding. Kalau angkat dinding, tuan-tuan tengok sebelah, dia tidur sebelah kita, tuan-tuan. Nak cerita jiran terlampau rapat. Sekarang Allah sebut di hari akhirat, aina jirani, di manakah jiranku? Kata Allah, ya, majazi. Maka malaikat berkata, man dalladhi yanbaghi an yujawiraka ya rabbal izzah. Bagaimana mungkin ada seseorang makhluk yang boleh menjadi jiran kepada engkau ya Allah? Mustahil. Tapi Allah nak bagi tahu, tuan-tuan, dan tuan-tuan tolong dengar, bukan dengan gegendang telinga, tetapi dengan hati yang lembut dan lunak. Allah menyebut, di manakah orang yang dulu di dunia selalu mengimarahkan masjid? Aina ummarul masajid. Kita pergi pejabat, kita pergi pasar, kita pergi taman, kita pergi masjid, kita rasa macam sama je perjalanan sebab minyak bayar sama, kalau tol bayar sama. Tetapi kita datang ke rumah Allah, Allah mengangkat orang itu ummar, para pengimarah masjid.
Allahu Akbar, semua yang dikasih sekalian. Sebab itulah kalaulah Sayyidina Umar Ibn Khattab, Ibn Naufal, Ibn Abdul Uzza, Ibn Riyah, Ibn Abdullah, Ibn Qurtib, Ibn Razzah, Ibn Adi, Ibn Ka'ab, Ibn Lu'ay, Ibn Ghalib, Ibn Fihr Al-Quraishi Al-Adawi. Nama Sayyidina Umar dalam surat beranak dia, tuan-tuan. Nama saya tak berapa ingat, nanti saya cek balik di Jabatan Pendaftaran Negara Kota Madinah. Andai Sayyidina Umar duduk dan bersama dengan kita pada malam ni, tuan-tuan akan dengar ketika sunyi bunyi seorang yang sedang tunduk menangis teresak-esak sehingga bergoncang bahunya dan basah dadanya dengan air mata yang lencun keluar, dan orang tanya, ma yubkika ya Amirul Mukminin, apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Amirul Mukminin? Sebab Sayyidina Umar sentiasa menangis. Allah sebut dalam Quran kan, falyabku kathir, banyaklah menangis dan ketawa sedikit. Kita terbalik, ditanya Sayyidina, kenapa mayubki, apakah yang menyebabkan engkau menangis? Apa jawapan Sayyidina Umar, tuan-tuan? Kata Sayyidina Umar, aku malu pada Allah, aku diberi nikmat hidayah, inayah dan taufik. Sebab aku tak boleh nak angkat takbir Allahu Akbar, melainkan aku diberi pertolongan oleh Allah, aku mendapat kurnia dari Allah. Rupanya orang baik bila buat baik, dia tak nampak baik dia buat sebab dia nampak yang menjadikan dia boleh buat baik itu adalah Allah. Dan saat Allah bagi, dia tahu bahawa dia kena pulang balik pada Allah dengan bersyukur, dan mereka bersyukur sambil menangis. Tapi kita kan biasa je, dapat nikmat ni, dapat nikmat ni, dapat jadi kemarul masajid, biasa je. Ada free kan, tak nak buat apa pun, bukan ada apa. Ya, duduk sorang-sorang kat rumah pun boring juga. Tengok muka rumah kita pun dah 50 tahun dah, kan? Pada tengok baik, tengok masjid. Tak, tuan-tuan, bukan sebab kita, tetapi sebab Allah kata orang saleh, maka kehendak kita diperkenankan oleh Allah. Baik, semua yang saya kasih sekalian, macam mana kita nak tahu masuk waktu? Macam mana kita nak tahu? Oh, dia ada signal di situ. Maaf saya, tuan-tuan, sebab kampung kami tak ada semua ni, tuan-tuan. Kami memang tengok matahari, tak ada matahari, tuan-tuan, berembang, tengok cahaya malam. Jadi kalaulah saya macam tanya, tuan-tuan, janganlah nampak perak sangat tu kan. Sabar, tuan-tuan. Semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, saya harap memang merisaukan saya, tuan-tuan, sebab macam tadilah kata, ya. Baik, bila kita cerita tentang Isra Mi'raj, saya rasa saya nak, okey, sekarang kita nak nampak pertama sekali, okey, benda paling pertama dan utama dalam hidup adalah, baik, terima kasih. Apabila Allah nak cerita tentang Isra Mi'raj, maka ada benda pertama dulu yang kita kena semat dalam hati kita. Allah Subhanahu wa ta'ala memulakan penceritaan tentang Nabi, tentang Isra Mi'raj. Allah mulakan dengan apa? Tasbih. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tuan-tuan, boleh tak sekejap, tuan-tuan, sebab kita sedang mencari benda yang utama, benda yang utama. Maka ulama berkata, kenapa tak dimulakan dengan alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal, kenapa tak dimulakan dengan tabarakalladzi asra bi'abdihi laylan ila akhir al-ayat? Tetapi dimulakan dengan apa, tuan-tuan? Tasbih. Dengan tasbih, tuan-tuan, sebab ini adalah benda utama sebelum Allah nak cerita Isra Mi'raj, maka Allah minta kita bertasbih. Boleh tak sedikit, tuan-tuan, apa makna tasbih?
Apa makna tasbih? Contoh marah kan, kamu lah nak test kami sekadar tasbih itu ditanyakannya. Tak, tuan-tuan ingat, tanya bukan kerana nak test, tapi nak supaya kita dapat sama-sama berbincang kepada hala tuju kita. Apa makna tasbih? Kita menyebut maha suci. Baik, sebelum azan dilaungkan, ingat, benda terpenting dalam perjalanan, sebab Isra' Mi'raj adalah perjalanan. Saya dan tuan-tuan sedang melakukan perjalanan, dan dalam perjalanan benda paling utama adalah suci. Dan yang pertama kita utamakan adalah menyucikan Allah. Mungkin nanti saya akan, lepas azan, saya akan nak minta pendapat daripada tuan-tuan, apakah adik-beradik pada tasbih. Jadi jangan ke mana-mana, kita jumpa selepas azan, insya-Allah. Ya. Sidang jamaah yang saya muliakan, sebenarnya nama kuliah kita ni kuliah maghrib. Jadi bila masuk waktu isyak, maka habislah kuliah ni. Jadi sebab tu saya kena minta izin pada tuan-tuan, kalau ada seorang pun kata tak apalah Ustaz, kita stop je lah. Maka boleh kan? Boleh sikit lagi? Boleh, insyaAllah. Kuliah perdana.
Oh, tak ada pula mana. Baik, Masya Allah. Baik, kita sambung perbincangan ya. Tadi saya nak mengajak kita berbincang ya, untuk kita benar mendalamkan rasa saat kita bertasbih. Sebab lepas solat nanti kita akan subhanallah, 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 subhanallah. Dan kita tak nak hanya sebutan yang hanya bergetar pada lidah, tetapi kita nak satu getaran yang datang dalam hati kita saat kita menyebut subhanallah. Dan kita tahu bahawa getaran itu takkan pernah ada seandainya kita tidak memahami dengan mendalam. Dan Allah akan mencampakkan kefahaman kepada hamba saat kita ingin mendalami apa yang sepatutnya kita tahu. Tapi saya fikirlah, saya yakin saya malam ni tak dapat nak sempat cerita soal itu, sebab saya juga rasa risau kalau langsung tentang Isra' Mi'raj ni saya tak dapat nak sentuh, macam tak ada gaya langsung Isra' Mi'raj. Jadi biar ada gaya, tuan-tuan, kalau ada ruang masa nanti kita akan cerita di masa akan datang kenapa dan apa makna bagi subhanallah. Dan sebab itulah nak memahami makna subhanallah kena tahu adik-beradik kepada tasbih. Tuan-tuan dah dapat dia punya maklumat adik-beradik pada tasbih adalah ya. Tengok cara terus tak nak menjawab macam tu je. Ustaz terangkan je lah. Kalau macam tu ya. Ya, tahmid itu adik-beradik sepupu. Saya tanya adik-beradik. Tak apalah tuan-tuan, nanti kita panjang pula cerita, tak sempat nak cerita. Ya, sebab adik-beradik tasbih adalah taqdis. Kedua-duanya mempunyai makna yang sama. Tasbih menyucikan, taqdis menyucikan. Cuma bila kita dalam maknanya, kata ulama memberi definisi, tasbih adalah tanzihun tanzihun bin nafi ma la yaliqu, tanzihun bin nafi ma la yaliqu li azamatillah. Dan taqdis adalah tanzihun bi itsbatin mimma yaliqu li azamatillah. Jadi sebab tu, oleh kerana dia macam teknikal sikit, dan boleh kita skip sikit insya-Allah. Dan saya yakin insya-Allah mana-mana pun akan datang dan berbincang tentang perkara ini. Namun perjalanan Isra' Mi'raj sama macam perjalanan hidup, mesti dimulakan dengan menyucikan Allah, mensucikan Allah daripada perkara yang tak layak bagi Allah. Baik, subhanalladzi asra maknanya apa tuan-tuan? Isra maknanya apa tuan-tuan? Baik, Isra bukan makna perjalanan. Isra maknanya adalah perjalanan khusus di waktu malam. Sebab orang Arab dia ada dua. Kalau siang sail naharan, mereka tak namakan Isra. Isra ni khusus untuk jalan malam. So oleh kerana itu, ayat itu adalah Allah yang menjalankan, maknanya fi'ilnya adalah muta'addi, maka Allah yang menjalankan di waktu malam. Kenapa saya sebut ni sikit tuan-tuan? Hambanya, tak payahlah kita tenang hambanya. Okey, kita tahu hamba itu adalah Nabi Muhammad bijasad dan ruh dia sekali, serentak lailan. Apa makna lailan tuan-tuan? Kita nampak macam tiba-tiba macam kan nikah jalan malam, tetapi sekarang ada lagi di hujung namanya lailan. Jadi dah jalan malam, tiba-tiba ada lailan. So apa makna lailan tuan-tuan? Oh, memang kita kalau memang nak prepare solat isyak dah tak bercakap soal dunia tuan-tuan. Allahu Akbar. Memang mengamalkan pesanan ulama-ulama kan, bila kita dah mula nak solat, kita tak nak bercakap lagi, kita fokus. Jadi bila saya tanya-tanya, tuan-tuan rasa terganggu kan? Kami tengah fokus untuk beribadat solat isyak. Baik, kenapa lailan menunjukkan lailan itu? So kalau kita just bincang, apa makna lailan? Apa maksud malam? Baik,
Lailan di situ bukan lailatan. Kalau lailatan maksudnya adalah sepanjang malam. Bila sebut lailan, tuan-tuan tolong standby untuk sebut subhanallah. Tuan-tuan tolong standby untuk sebut spontan subhanallah, sebab Nabi kata kullu a'jubatin subhanallah. Setiap yang ajaib maka orang beriman akan spontan sebut subhanallah. Allah menjalankan di waktu malam hambanya. Dan kita tahu perjalanan tersebut daripada Mekah sampai ke Palestin, kalau waktu biasa perjalanannya adalah di zaman itu sebulan pergi sebulan balik, tetapi bukan hanya sampai ke Palestin dan patah balik, tetapi daripada Palestin terus naik ke langit pertama. Langit pertama berjumpa dengan Nabi Adam alaihi salam, di langit yang kedua bertemu dengan Nabi Yahya dan Nabi Isa, di langit yang ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf, di langit yang keempat bertemu dengan Nabi Allah Idris, di langit yang kelima bertemu dengan Nabi Allah Harun, di langit yang keenam bertemu dengan Nabi Allah Musa, di langit yang ketujuh bertemu dengan Nabi Allah Ibrahim, kemudian naik sampai ke Sidratul Muntaha. Dan cuba bayang tuan-tuan, pasti orang belakang tak nampak apa yang saya pegang kan? Ini langit pertama bila dicampak ke padang pasir. Beza antara langit pertama dengan langit kedua. Saya ulang sekali lagi, langit yang kita tengok begitu luas, tapi kalau langit pertama nak buat nisbah, maka langit pertama ini, dan kalau dicampak cincin ini ke padang Sahara, seluruh padang Sahara itu langit kedua baru. Dan cuba bayang pergerakan yang begitu pantas dan pulang lailan. Apa makna lailan tuan-tuan? Bukan sepanjang malam, tetapi hanya sebahagian kecil daripada malam. Ulama kata lebih kurang 4 jam setengah. Spontan kita apa? Subhanallah. Sebab tu Allah ajar kita mula dengan subhanallah. Sebab apa yang Allah nak cerita adalah ajaib. Dan tuan-tuan, itulah ya, so lailan itu maksudnya adalah sebahagian malam. Kalau sepanjang malam, kita tengok dalam surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. So lailatul qadar, Allah nak bagi tahu bahawa dia adalah the whole night, sepanjang malam. Malam bermula bila tuan-tuan? Malam bermula bila? Malam sebenar bermula isyak. Maghrib adalah bila, tuan tengok saya, maghrib adalah bila bola matahari itu dia jatuh di ufuk tempat kita ada. Baik, bolanya tak ada tapi cahayanya ada. Selagi cahayanya ada, dia belum sempurna malam. Kenapa isyak dinamakan isyak? Sebab bola dah terlalu jauh dan kemudian cahayanya pun dah tak ada. Kerana cahayanya tak ada, sebab itulah tuan-tuan, kalau kita musafir di bulan Ramadan dan kita semayang jamak takdim maghrib dan isyak, boleh dah buat tarawih di waktu maghrib walaupun dah siap solat isyak. Sebab solat itu solat malam, tarawih solat malam mesti mula lepas isyak. Baik, Allah kata apa? Salamun hiya hatta matla'il fajar. Maka malam itu menjadi sempurna sampailah terbit fajar, bukan terbit matahari. Sebab fajar adalah bila cahaya matahari dah masuk, bola matahari belum naik. Sebab bola matahari naik kita panggil isyraq, bukan fajar. Baik, semua yang dikasihan, mungkin kalau kita terlampau sangat nanti pun tak sempat naik burak. Saya nak juga kalau boleh naik kita pada malam ni. Semua yang saya hormati, Allah kata daripada mana? Minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Tuan-tuan boleh tak saya baca, tuan-tuan dengar, dan saya nak dapat sikit feedback. Tuan-tuan, kita buat macam muzakarah kan? Kita dah janji tadi kan? Bukan ceramah. Tetapi bila saya bercakap, saya percaya kepada kebijaksanaan yang ada dalam diri tuan-tuan. Sebab tu saya tak bagi maklumat, sebab maklumat dah ada dalam diri semua orang. Cuma kadang-kadang kita nak cungkil keluar. Sebab tu hayatul ilm muzakarah. Sekali lagi saya baca tuan-tuan, tuan-tuan just bagi tahu saya nak tanya sedikit feedback.
Allah sebut a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu. Okey, sampai habis ayat. Tuan-tuan rasa apa? Tuan-tuan rasa apa bila dengar? Allahu Akbar. Semua yang dikasihi sekalian, pada 27 hari bulan Rejab, sebab 27 Rejab ni adalah kebanyakan ulama kata maka itulah hari berlakunya Isra' Mi'raj, tahun kedua sebelum hijrah. Semua yang saya kasih sekalian, ketika pagi esok Nabi dan hari esok Nabi berjumpa dengan para sahabat yang baru yang telah memeluk Islam ketika itu, yang berada di rumah Arqam bin Abi Arqam di kaki bukit Jabal Abi Qubais, dan Nabi membacakan pada para sahabat ayat yang tuan-tuan dengar sebentar tadi, bila Nabi menyebutkan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Para sahabat yang mendengar gusbam, meremang bulu rambut, mereka mengalir air mata dan setengah mereka bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa agaknya tuan-tuan? Sebab sebelum hari itu, sebelum hari ayat ini diturunkan, orang Arab tidak pernah memanggil Masjidil Haram dengan panggilan Masjidil Haram. Mereka memanggil dengan panggilan Baitil Haram. Dan kemudian orang tak pernah memanggil Masjid Aqsa dengan Masjid Aqsa, tetapi orang memanggil dengan Baitil Maqdis, Baitil Laham, tetapi tak pernah dipanggil Masjidil Haram. Kenapa tuan-tuan para sahabat merasa meremang bulu roma mereka? Sebab sahabat, keimanan mereka, tasdik mereka atas ayat yang dibaca mungkin berbeza dengan kita. Mereka adalah orang yang Allah sebut innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mereka itulah orang yang benar-benar beriman saat disebut nama Allah. Disebut nama Allah, bukan mereka sebut, disebut nama Allah. Katalah berjalan, tiba-tiba dengan orang kata Allah, wajilat qulubuhum, bergoncang hati mereka. Wa idza tuliyat, bukan mereka membaca Quran, tetapi orang baca dan mereka dengar, memuncak keimanan mereka. Cuba bayang kenapa tuan-tuan, kenapa para sahabat golongan mustad'afin dalam keadaan lemah pada ketika itu merasa semangat bukan main, sebab mereka percaya akan datang satu hari Kaabah yang sekarang dipenuhi dengan berhala dan tak boleh sujud di hadapan Kaabah kerana akan sujud pada berhala, maka pada ketika itu satu hari akan datang jadi masjid. Sahabat dipercaya dengan benar-benar perkataan Nabi, sebab Allah kata tentang Nabi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tak pernah bercakap sesuatu daripada apa yang Nabi rasa dalam bentuk hawa nafsu, tetapi melainkan semuanya adalah wahyu yang datangnya daripada Allah. Tuan-tuan, sedikit tuan-tuan lah, yang ni je saya nak tahu, janji masa hadapan yang disebut oleh Nabi SAW. Kalau saya tanya tuan-tuan ya, just sekadar, saya rasa saya nak habiskan kat sini je kot. Tuan-tuan, kalau perang kan, dalam peperangan apakah yang dekat dengan kita? Peperangan apakah yang dekat dengan kita? Ya, perang. Masya Allah. Peperangan zaman Nabi. Sorry, saya punya soalan kadang tak berapa tepat. Masya Allah, itulah ya, kadang-kadang ni yang mendengar kata Nabi lebih bijak dari yang menyampaikan. Saya betulkan balik.
Apakah peperangan zaman Nabi paling dekat dengan kita? Ya? Ya? Perang Badar, perang Uhud. Kalau saya nak bagi satu cadangan lain, boleh? Boleh, Masya Allah. Senang ni berunding orang baik, ya Allah. Oleh no, Badar, Uhud. Tuan-tuan, ada satu perang yang kita mengulang dan mengingatnya saban tahun, bukan sekali, berkali-kali. Saya nak sebut sikit ya. Perang itu adalah perang Khandaq. Perang Khandaq. Mungkin yang Badar tadi masih tak puas hati kan? Tuan-tuan, saya nak sebut satu benda. Dan tuan-tuan, tolong kalau ya, maka tuan-tuan mungkin bersetuju dengan saya. Tuan-tuan biasa tak mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Itu cerita tentang perang apa, tuan-tuan? Perang Ahzab, perang Khandaq. Kenapa saya bawa ni, tuan-tuan? Kenapa saya bawa ni? Saya nak supaya sebentar kita merasai hati para sahabat. Dan ya Allah, mungkin pinjamkanlah kami hati para sahabat. Saya nak cerita, tuan-tuan, satu kisah. Dan mungkin kisah ni mungkinlah, sebab macam saya katakan tadi, Masya Allah, maknanya kita tahu bahawa yang terpenting dalam perjalanan hidup kita adalah menyuci Allah. Dan mungkin pasti nanti kita tahu bila Nabi nak naik ke atas Burak, Nabi dicucikan hati dengan dibelah dada. Nah, begitu semua maklumat bahawa perjalanan menuju Allah mesti penyucian. Tadi disebutkan adalah berperang dengan hawa nafsu sendiri. Tapi saya nak ambil satu benda yang mungkin di hujung, tuan-tuan. Tahukah kita setelah 10 tahun daripada ayat ini dibaca, kemudian Masjidil Haram benar-benar menjadi Masjidil Haram pada tahun ke-8 Hijrah. Nabi masuk, Nabi suruh Bilal naik ke atas Kaabah, laungkan azan. Dan saat itu Nabi dan para sahabat, ketika Nabi menyuruh para sahabat membersihkan keliling Kaabah daripada seluruh sembahan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi mengimamkan dan semuanya sujud pada Allah, sekali lagi mereka menangis. Mereka dengar ini 10 tahun yang lampau dan mereka percaya dalam hati mereka. Saya nak cerita, tuan-tuan, ketika perang Khandaq. Dan kita tahu perang itu sangat dahsyat. Saat itu para sahabat, kata Sayyidina Umar yang bercerita pada kita, saat itu baru tahu yang Madinah bakal diserang oleh orang kafir dalam tempoh yang sangat sekejap. Dan Nabi bermusyawarah, dan akhirnya kita tahu kisah ini. Dan mereka buat Khandaq. Luasnya adalah kuda yang paling pantas di Arab, di mana dia lompat, di mana dia landing jauh lagi. Maka itulah kadar jauhnya Khandaq tersebut. Dan dalamnya adalah seekor kuda yang jatuh ke dalam, dia tak akan boleh lompat keluar. Dan itulah yang kami kena lakukan untuk menyelamatkan Islam di Madinah pada ketika itu. Tuan-tuan, saya nak cerita sikit ya. Para sahabat Nabi, oleh kerana saat itu sangat gawat, musim yang tidak ada buah, kering, dan para sahabat lapar. Kerana mereka bekerja dengan begitu teruk, mereka datang kepada Nabi sambil menangis. Ya Rasulullah, kami lapar ya Rasulullah. Ada di kalangan sahabat yang buka jubah mereka dan mereka nak tunjuk pada Nabi, terlampau lapar, nak selesai masalah makanan tidak ada, terpaksa ambil seketul batu dan pasangkan bengkung pada perut agar perut ini tidak berkeroncong dan tidak minta makanan kerana telah dihimpit dengan batu di luar. Maka ketika dibuka depan Nabi, apakah Nabi boleh bagi? Sebab Nabi tidak ada boleh memberi apa pun.
Nabi hanya berkata, sabarlah, kemenangan telah tersangat hampir. Semua yang saya kasih sekalian. Sampailah, nak ringkas cerita, ketika parit dah dibuat, tapi ada batu yang besar kan. Kisah ni ramai kita tahu. Ada satu batu yang besar, dan orang panggil Nabi Muhammad sebab sahabat tak mampu nak memecahkan batu ini. Maka Nabi ketika dipanggil berjalan ke tempat itu, dan Nabi turun. Ketika Nabi turun, Nabi angkat jubah Nabi. Dan saat Nabi angkat jubah Nabi, para sahabat melihat rupanya di perut Nabi ada 2 ketul batu yang lebih besar berbanding batu-batu yang ada pada perut para sahabat. Saya dan tuan-tuan lepas ni akan menjamah makanan, tak tahu berapa kali sedawa. Tapi tolong ada ruang dalam bilik ingat Nabi kita satu masa dulu. Kata Sayyidatina Aisyah, rumah Nabi tidak pernah 3 hari berturut-turut yang ada makanan di dalamnya. Kenapa Nabi buat? Sebab nak beritahu bahawa dunia ni tak ada nilai berbanding akhirat yang Nabi sedarkan kepada kita. Semua yang dikasih sekalian, ketika Nabi turun ke bawah, kemudian Nabi minta beliung pemecah batu, dan Nabi menghentak. Ketika Nabi hentak, Nabi bertakbir. Pada ketika itu tersirat cahaya, dan Nabi bertakbir Allahu Akbar. Kali kedua terserak cahaya, dan Nabi bertakbir Allahu Akbar. Kali ketiga pecah batu tersebut. Maka para sahabat datang bertanya, ya Rasulullah, kenapa kau bertakbir? Apa jawaban Nabi? Wahai sahabat, aku melihat percikan cahaya itu, aku melihat kalian menakluki kota Mekah. Kami yang duduk di pinggir parit tersebut bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan pada percikan batu yang kedua, aku nampak tentera kalian menakluki kerajaan Parsi. Para sahabat bertakbir. Tapi sekarang mari dengar kita cerita Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kata apa? Ketika kami bertakbir, orang-orang munafik mendengar perkataan ini, dan mereka menghina Nabi, dan kami semua memperolok-olokkan, hei, orang yang makan pun tak ada, hei, orang yang musuh pada bila-bila masa datang akan membunuh kalian. Tiba-tiba bermimpi di siang hari, kononnya Parsi. Tuan-tuan, Parsi adalah super power dunia. Kamu nak jatuhkan. Hari itu Sayyidina Umar kata, kami dimalukan oleh orang Yahudi, tapi aku percaya hari tersebut datang. Tuan-tuan, ketika Sayyidina Umar menjadi Amirul Mukminin pada tahun 15 Hijrah, Sayyidina Umar hantar 30,000 tentera Islam yang dipimpin oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Dan Sayyidina Umar khutbah mereka dan melepaskan tentera Islam. Perjalanan yang sangat jauh di Qadisiyah, dan tentera Islam berhadapan dengan lebih daripada 100,000 orang. Saya nak ceritanya ni tuan-tuan. Setiap hari Sayyidina Umar keluar, sebab zaman dulu berutusan, bukannya sekarang. Sekarang WhatsApp semua boleh bagi tahu. Sayyidina Umar menunggu utusan. Setiap hari keluar Sayyidina Umar berjalan seorang diri sampai ke tengah padang pasir, patah balik. Utusan tak sampai-sampai, utusan daripada Parsi tak sampai-sampai. Sayyidina Umar Masya Allah tak tahu Islam menang atau tidak. Sampailah satu hari tuan-tuan, dari kejauhan melihat satu kuda yang sedang dipacu dengan begitu laju, dan makin hampir dengan Sayyidina Umar Al-Khattab. Dan ketika dia kenal itu Amirul Mukminin, maka diberi salam dan diturun. Maka diberikan satu scroll dan diberikan dan dibacakan, wahai Amirul Mukminin, surat daripada Sa'ad bin Abi Waqqas, memaklumkan bahawa tentera Islam telah menakluki Parsi. Tentera kita telah menakluki Parsi. Apakah yang berlaku pada Sayyidina Umar tuan-tuan? Saat telinganya mendengar tentera Islam menakluki Parsi, dia tak mampu menahan diri dia. Dia tunduk kepalanya, dan kemudian dia menangis sehingga bergoncang bahunya, teresak-esak dengan esakan yang sangat kuat. Sehingga sang utusan bertanya, wahai Amirul Mukminin, adakah kamu tak gembira dengan kemenangan yang diraih oleh tentera Islam? Sayyidina Umar berkata, aku ingat janji Nabi ketika kami berada di perang Khandaq. Saat Nabi sebut, aku nampak tentera Islam menakluki tentera Parsi, dan aku letak dalam kepercayaan aku ketika Sayyidina Umar melepaskan Sa'ad bin Abi Waqqas.
dan baru tahu utusan 30,000 yang dipimpin kena berhadapan yang lebih daripada 100,000, maka Sayyidina Umar sangat gusar. Tetapi Sa'ad bin Abi Waqqas tarik Sayyidina Umar dan peluk, bisik satu perkataan ke telinga Sayyidina Umar, "Ya Amirul Mukminin, jangan pernah risau, sebab Rasulullah pernah peluk dan bisik ke telinga aku, engkau, wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, engkaulah yang akan menakluki kota Parsi. Walau 30,000, kita pasti, sebab aku datang bukan dengan 30,000, tetapi dengan pertolongan dengan Allah, dari Allah, daripada janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Sayyidina Umar menangis. Kenapa? Sebab janji Nabi tidak pernah dusta. Semua yang dikasih sekalian, perjalanan Isra Mi'raj, janji Nabi adalah kemenangan sebenar orang Islam. Saat kita pulang menghadap Allah dalam mempertahankan iman kita, saat kita pulang pada Allah dalam kita mampu mempertahankan iman kita, kemenangan sebenar seorang Islam adalah ketika Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menghitung dan tidak menimbang amalan kita. Dan saat kemenangan yang sebenar yang dijanjikan oleh Nabi adalah, tuan-tuan, ialah saat telapak kaki kita memijak pasir gembur yang semuanya terbuat daripada emas dan permata, ketika hidung kita menghidu harumnya syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu janji Nabi buat kita. Dan janji tersebut, marilah sama-sama ya Allah, dengan berkat kami berhimpun pada malam ini ya Allah, kami merayu kepadamu ya Allah, setiap yang ada di bawah bumbung masjid ini ya Allah, secara khusus tolonglah tulis setiap nama kami ya Allah dalam daftar penghuni syurga-Mu ya Allah, kerana itu janji Nabi. Ya Allah, tolonglah kami merayu padamu ya Allah dalam berkat majlis yang dianjurkan pada malam ini ya Allah. Dan kami datang kerana kami nak mendengar sedikit tentang apa keagungan-Mu ya Allah. Maka tuliskanlah, jangan ada seorang pun namanya tertulis ya Allah, dan namanya tertulis di pintu neraka Jahannam. Wahai Allah, tolonglah beri kami kebaikan dunia dan akhirat. Jauhkanlah kami semua ya Allah daripada bala, bencana, malapetaka dan kemalangan ya Allah. Jauhkanlah kami daripada upaya untuk melakukan dosa dan maksiat ya Allah. Ya Allah, tolonglah beri rahmat, ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rahmat dengan rezeki yang berkat. Ya Allah, pandanglah wajah kami dengan pandangan rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah. Janganlah Engkau pandang kami dengan marah dan murka-Mu ya Allah. Ya Allah, kami sedang berada di bulan Sya'ban ya Allah, bulan yang kami nak melatih hati kami ya Allah, untuk kami dapat bertemu dengan Ramadan, agar Ramadan dapat menyelamatkan kami di hari akhirat nanti ya Allah. Wahai Tuhan kami merayu sepenuhnya ya Allah, agar kami dapat mengikuti tuntutan agama dengan sebaik mungkin ya Allah. Tegak mendirikan solat sebagai puncak daripada perjalanan Isra dan Mi'raj yang diberikan kepada kami ya Allah. Dan anak zuriat kami yang kami tak tahu di mana mereka sedang berada, jadilah mereka tegak mendirikan solat ya Allah. Wahai Allah, tuan-tuan, marilah kita pasang satu niat dalam hati. Apa kira ya Allah, jadikanlah doa kami adalah merupakan hadiah yang terbaik buat kami berikan kepada manusia yang kami panggil ibu, pada manusia yang kami panggil mak, pada manusia yang panggil umi, pada manusia yang panggil mama, apapun panggilannya. Sebab doa seorang manusia takkan pernah Allah nak angkat dengar kalau dia lupa mendoakan manusia yang pernah kita menumpang dalam rahimnya. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan tidak akan pernah mampu membalas setiap titis darah merah yang tumpah saat saya dan tuan-tuan lahir. Maka ya Allah, jadikanlah anak ini setiap kali melakukan kebaikan ya Allah adalah hadiah terbaik buat arwah, buat ayah dan ibu kami ya Allah. Apatah lagi tuan, seandainya mereka Engkau telah jemput di alam barzakh ya Allah. Kerana Nabi pernah menyebutkan tidak adalah seorang yang masuk dalam kubur tetapi seperti orang yang terjerlus lemas menggapai tangan memohon pertolongan. Itulah arwah ruh-ruh ayah dan ibu kita yang mengharapkan doa daripada kita yang berpanjangan. Wahai Allah, janganlah Engkau ambil taufik daripada kami sampai kami tidak mendoakan mereka ya Allah.
Janganlah Engkau lalaikan kami daripada mengutamakan mereka, ya Allah. Janganlah kerana kami dilalaikan dengan kebaikan-kebaikan sehingga kami lupa kebaikan yang terunggul adalah kami melakukan ketaatan kepada ayah dan ibu kami, ya Allah. Wahai Tuhan kami, satukanlah seluruh ahli jamaah di sini, ya Allah, dengan ikatan kasih sayang yang sebenar, seperti mana Engkau pernah menyatukan hati di kalangan golongan Ansar dan Muhajirin. Wahai Tuhan kami, kuatkanlah umat Islam ini, ya Allah. Kuatkanlah hati umat Islam ini, ya Allah, dan kuatkanlah hati seluruh jamaah umat Islam ini, ya Allah, sehingga kami dapat berjaya melakukan amal agama dunia dan akhirat kami, ya Allah. Baik semua yang saya kasih sekalian, semoga doa tadi dan doa yang terus kita panjatkan bersama-sama ada dapat memberikan kebaikan kepada kita semua. Ampun maaf daripada saya, pastinya hamba Allah yang sangat fakir dan lemah ini di hadapan semua tuan-tuan yang saya muliakan. Semoga ada kebaikan dan kemaafan saya pohonkan di atas barang akhlak tingkah laku saya tak baik semasa berada di hadapan tuan-tuan. Boleh ke tuan-tuan maafkan saya? Boleh. Separuh dia nampak memaafkan, ya. InsyaAllah lah, mungkin lepas isyak nanti, lepas berdoa, lembut hati sahabat saya. Jumpa lagi di masa akan datang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.